Hai, pada anda semua yang sedang planning nak beli microwave, mestilah anda semua nak microwave yang stylish, senang bersih, boleh grill, boleh fry dan juga boleh buat kek dan dessert. So, hari ni Tasha ada Samsung Grill Microwave Oven yang boleh buat semua function di atas. Itu dia Samsung Grill Microwave Oven. Ini adalah model yang 23 liter. Ia juga ada option untuk 30 liter. First yang attract mata Tasha adalah design dia, color yang sangat cantik dan stylish. Dan match perfectly dengan modern kitchen di rumah Tasha. Di dalam dia adalah seramik dan senang untuk dibersihkan. Nak masak dengan cepat tapi malas nak share resepi dan setting? Jangan risau, microwave ni ada auto cook function. Ia didatangkan dengan pre-programmed choice. Anda hanya perlu pilih jenis makanan dan berat makanan dan enjoy. Nak defrost daging, ikan atau roti dari dalam freezer, tak ada masalah lagi. Microwave ni boleh defrost dengan cepat. Anda cuma perlu masukkan ingredient di dalam, kemudian pilih jenis dan berat ingredient dan dia akan automatic setting waktu yang diperlukan. Dapatkan Samsung Grill Microwave Oven di outlet kami. See you in next video. Bye!